Assalamualaikum dan selamat salam sejahtera. Okey, kita sambung kepada tutorial nombor 2 kita ataupun tutorial kedua kita ialah macam mana kita nak create objek 3D ataupun 3D objek. Okey, first kali kita make sure yang kita punya paksi kita berada pada paparan yang betul ataupun kita berada pada WCS, World Coordinate System, X, Y dan Z. Okay, make sure dia ada. Okay, kita berada pada 2D wireframe Southwest Isometric. Okay, kita berada pada Southwest ataupun okay, objek pertama yang kita nak buat ialah kita nak buat simple 2D objek ataupun circle. Kita buat satu circle. Kita buat satu circle kat sini. Ini adalah 2D objek. Bila kita buat, kita hendak jadikan objek ini sebagai 3D. Kita hanya perlu menambahkan hanya ketinggian pada paksi Z saja ataupun E, X, T, Enter. Enter. Okey. Kita boleh bebas memberi ketinggian untuk dia ataupun kita boleh berikan dalam bentuk unit berapa yang kita mahukan. Okey. So, ini adalah objek dalam bentuk 2D wireframe. So, saya nak tengok dalam bentuk yang realistik. Saya tukar kepada 2D wireframe kepada realistik. Okey, kita nampak satu objek bulat berketinggian X, berketinggian Z, bentuk solid. Okey, so saya buat satu lagi arahan objek yang berbeza. Saya gunakan satu rectangle. Satu rectangle, okey. Satu rectangle, okey. Saya dah buat satu rectangle dalam keadaan 2D objek. Okey, arahan untuk saya berikan ketinggian kepada ialah extrude the faces, extrude ni E, X, T. Okey. Okey. Enter. Click enter. Ya. Yeah. Okey, itu adalah kita punya objek 3D. Tadi hanya adalah satu objek 2D saja ataupun permukaan X dan Y saja. Bila kita berikan ketinggian padanya pada paksi Z, dia adalah satu objek 3D yang solid ataupun berisi padu. Okey, saya contohnya lagi. So, saya ambil satu lagi. Okey, saya buat polygon. Saya buat polygon. Five sides. Okey. Inscribe, okey. Okey, alright. Okey, so saya ni adalah tadi extrude yang menggunakan autolisp ataupun EXT. Saya type saja pada command line saya. Sekarang ni saya nak pakai kepada saya punya ribbon. Ribbon saya, klik extrude. Klik pada objek. Enter. Saya berikan ketinggian. Okey. Itu adalah tutorial kedua ataupun arahan 3D yang pertama bagi AutoCAD 3D. Okey, kita jumpa lagi pada tutorial yang akan datang. Terima kasih dan Assalamualaikum.